Mahkamah Tinggi di Kuala Lumpur hari ini diberitahu bahawa Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi telah mengeluarkan sejumlah RM17.9 juta daripada dana Yayasan Akal Budi, antara lain adalah untuk memudahkan anak perempuannya membeli sebuah hotel butik di Bali, Indonesia. Timbalan Pendakwa Raya Datuk Raja Rosler Raja Toran berkata anak Ahmad Zahid iaitu Datuk Nurul Hidayah berminat untuk mengambil alih saham Riyas Aset Sendirian Berhad dan mengusahakan hotel itu. Pembeli yang berminat ialah Nurul Hidayah dan ini disahkan oleh Tan Sri Rashid Manaf, saksi pendakwaan ke-83, serta Datuk Seri Muhammad Syahrin Shah Muhammad Siddiq, saksi pendakwaan ke-84, yang telah bertemu dengan Nurul Hidayah dan tertuduh bagi membincangkan cadangan usaha sama.